Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Dr. Abu Zarin dan rakan sekursus saya sekalian. Di dalam video ini, saya Haris bin Muhammad Adina Ananta memegang nombor kad matriks D2020-109-2961 dan rakan-rakan saya dari Kumpulan 11 akan menjelaskan tentang tajuk sumbangan tamadun Cina di Malaysia. So stay tuned guys. Sebelum kita masuk ke isi-isi penting, saya akan berkongsikan apa yang kita patut tahu tentang tamadun Cina. Tamadun Cina adalah antara tamadun yang tertua, dahulunya terletak di lembah Sungai Huanghu sehinggalah selatan China. Kemunculan dinasti Qin telah memperluaskan kuasa tamadun Cina. Kelahiran empayar pertama ini adalah pada tahun 221 sebelum Masihi dan berakhir pada 206 sebelum Masihi. Pengasas pertama dinasti Qin ialah Maharaja Sheikh Wanti. Perkembangan tamadun Cina dibahagi kepada empat, iaitu zaman pembinaan, zaman keagungan, zaman peralihan dan zaman moden. Tamadun Cina juga kaya dengan penemuan sains dan penciptaan sekaligus membawa kegemilangan beberapa bidang kepada dunia, termasuk bidang pentadbiran, falsafah dan unsur moral yang telah juga sumbang dalam perkembangan negara kita, iaitu negara Malaysia. Saya serahkan penerangan selanjutnya kepada rakan saya. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Atira binti Muhammad Anwar, nombor matrik D2019-209-1375 akan membentangkan tentang sumbangan tamadun Cina di Malaysia dari segi pentadbiran dan falsafah. Tamadun Cina pada asalnya muncul daripada kawasan sungai yang bernama Sungai Kuning. Seperti yang kita tahu, tamadun Cina merupakan tamadun awal dalam sejarah peradaban dunia dan masih mempunyai sisa-sisa peninggalan budaya sehingga masa kini. Pentadbiran ialah satu proses mengawal dan mengatur sesebuah organisasi. Falsafah pula bermaksud bidang ilmu yang penting kerana ia merupakan pengetahuan yang terdapat di dunia. Dalam bidang pentadbiran, nilai yang utama ialah integrasi nasional atau dikenali sebagai perpaduan nasional. Tamadun Cina juga menekankan nilai-nilai moral dan akhlak, iaitu humanism dan moralism sebagai dasar sesebuah negara. Antara falsafah daripada tamadun Cina ialah falsafah pemikiran Confucian, Taoism dan Buddhism yang masih digunakan sehingga kini. Perpaduan kaum di Malaysia juga akibat daripada amalan dan budaya falsafah Confucian oleh tamadun Cina, iaitu pemikiran nilai universal. Confucianism ialah menekankan pembentukan akhlak, iaitu keadilan, perikemanusiaan, kesusilaan dan layak dipercayai. Tertubuhnya falsafah pemikiran Confucianism ialah kerana penindasan yang berlaku semasa tamadun Cina pada masa dahulu. Orang Cina yang merupakan asal daripada tamadun Cina di Malaysia bergiat aktif dalam sistem pentadbiran dan kebanyakannya cuba untuk menjawat jawatan dalam sistem pentadbiran negara. Hal ini kerana mereka ingin bekerjasama dengan bangsa lain untuk memajukan pentadbiran Malaysia. Dengan itu, perpaduan kaum di Malaysia juga akibat daripada amalan dan budaya falsafah Confucianism oleh tamadun Cina, iaitu pemikiran nilai universal. Salam sejahtera, nama saya Christella Miol, nombor matrik di 2020-109-3804 dan saya mengambil jurusan ISFP Science. Dan pada topik seterusnya, kita akan membincangkan tentang sumbangan tamadun Cina di Malaysia dari segi sains dan teknologi. Tamadun Cina telah mengasaskan dua buah prinsip, yaitu prinsip Yin and Yang dan juga teori lima unsur. Kedua-dua prinsip inilah yang telah menyumbangkan kepada ilmu sains dan teknologi. Prinsip Yin and Yang ini bermaksud dua buah unsur yang berbeza atau bertentangan tetapi mereka saling melengkapi antara satu dengan yang lain. Saya akan bagi sebuah contoh. Contohnya apabila seseorang pada zaman dahulu itu sakit. Jadi, tamadun Cina ini mereka percaya bahwa semua objek di dunia ini mempunyai yin and yang tersendiri. Jadinya apabila seseorang itu sakit, mereka akan mengatakan bahwa yin and yang di dalam pesakit ini tidak seimbang. Jadi mereka akan melaksanakan banyak cara untuk menyeimbangkan prinsip yin and yang di dalam badan pesakit tersebut. Jadi disanalah
dan terhasilnya rawatan-rawatan yang berasaskan obat-obatan tradisional menggunakan herba-herba, akupuntur dan juga senaman dan dayel. Di Malaysia kita masih menggunakan ketiga-tiga rawatan tersebut. Dan ini juga telah memberi sumbangan dalam dari segi bidang perubatan. Dalam teori lima unsur, ia digunakan untuk menilai sesuatu. Jadi contohnya adalah kita ada lima arah, yaitu utara, selatan, timur, barat, dan tengah. Dan daripada unsur-unsur inilah yang telah membantu memajukan ilmu astronomi, ilmu matematik dan juga dari segi bidang kalender. Dari segi bidang teknologi, kita masih dapat melihat bagaimana bahan letupan atau bunga api masih digunakan di Malaysia pada zaman sekarang. Dan itu adalah salah satu ciptaan daripada masyarakat Cina. Masyarakat Cina banyak menggunakan bahan-bahan letupan atau bunga api semasa musim perayaan mereka. Tetapi di Malaysia sekarang bukan sahaja masyarakat Cina yang menggunakan bahan letupan atau bunga api itu, tetapi juga digunakan oleh masyarakat lain di Malaysia. Dan pada masa kini juga kita masih dapat melihat bagaimana penciptaan telefon bimbit atau telefon pintar daripada Cina dan juga kendaraan bermotor telah banyak menyumbangkan kepada Malaysia dari segi bidang teknologi. Itu sahaja dari saya, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurin Batisha binti Muhammad Rizal, memegang nombor kad matrik D2020109 2489. Saya akan membentangkan sumbangan tamadun Cina dari segi sastra dan unsur moral. Bagi bidang kesusteraan dalam tamadun Cina, ia telah berlaku sejak 3,000 tahun yang lalu. Antara tokoh sastrawan Cina yang terkenal ialah Lu Ji, Zuoxi, Li Bo dan Du Fu. Puisi adalah salah satu kesusastraan yang berjaya dihasilkan. Antaranya ialah Shi Jing, iaitu puisi terawal yang mengandungi 305 nyanyian kuil, istana dan rakyat. Ia juga wujud antara zaman Zhou Barat hingga musim bunga dan musim luruh. Bidang sastra yang berjaya dihasilkan juga ialah prosa. Prosa klasik atau dikenali dengan Guan adalah dominan dalam sastra Cina klasik. Penulisan prosa bertujuan untuk menyampaikan moral dan etika. Contohnya Shi Ji, karya Sima Qian. Untuk pengetahuan semua, Shi Ji merupakan sebuah buku sejarah yang mempunyai penulisan prosa yang terbaik pada zaman dinasti Han. Seterusnya ialah drama. Drama Cina bersemarak pada zaman dinasti Yuan. Drama yang paling menarik pada zaman tersebut adalah jenis zaju. Zaju ini bukan sahaja sebagai hiburan, tetapi berperanan untuk menyatakan rasa tidak puas hati atau sebagai alat kritikan. Contohnya, drama Si Xiang Ji, iaitu menceritakan tentang percintaan yang bebas dan penentangan terhadap tradisi lama dalam perkahwinan. Akhir sekali ialah fiksyen. Dalam istilah Cina, disebut Jiao Shuo, iaitu percakapan kecil ataupun percakapan antara. Karya fiksyen yang terkenal ialah Sang Woyani, iaitu Roman Tiga Negara, Hong Luo Meng, Mimpi Loteng Merah, Shui Hu Chuan, Kisah Pinggir Air dan Shi Yu Ji, Perjalanan ke Barat. Seterusnya, kita pergi kepada unsur moral dalam tamadun Cina. Salah satu unsur moral yang diamalkan ialah konsep Wu Chang yang merangkumi lima nilai utama, iaitu Ren, kemanusiaan, Yi, kesaksamaan, Li, kesopanan, Ji, kebijaksanaan dan Xin, amanah. Selain itu, konsep Xiao iaitu berbakti. Ia merupakan asas kepada sistem kekeluargaan. Manakala konsep Zong iaitu taat merupakan asas kepada sistem kenegaraan. Nama saya Muhammad Amir bin Rashid, bernombor metrik D2020109 2340. Tamadun Cina telah pun memberikan sumbangan kepada negara kita Malaysia, terutamanya dalam bidang pentadbiran dan falsafah, penciptaan sains dan teknologi, serta unsur sastra dan moral. Sumbangan-sumbangan ini telah pun memberikan impak positif kepada masyarakat di Malaysia. Jika kita lihat pada bidang pentadbiran dan falsafah, konsep yang dibawa oleh fahaman Konfusianisme ini diterapkan di Malaysia dan telah pun membawa kepada perpaduan masyarakat yang berbilang kaum. Dalam bidang penciptaan sains dan teknologi pula, terdapat beberapa perkara yang sehingga kini
masih digunakan oleh masyarakat sekarang. Sebagai contoh, senaman dan rawatan herba. Prinsip yin dan yang, iaitu kestabilan alam, dijadikan sebagai asas kepada perkara dalam kehidupan harian. Tidak ketinggalan juga, penemuan seperti teknologi pembuatan kertas dan loyang, pembuatan porselin, penciptaan bahan letupan, teknologi perkapalan digunakan untuk memudahkan kehidupan seharian. Dalam bidang sastera dan unsur moral pula, tamadun Cina telah pun memberi sumbangan dari segi puisi, prosa, drama, karya fiksyen. Kesimpulannya, terdapat beberapa perkara yang kita gunakan pada masa kini datangnya dari tamadun Cina. Aktiviti perdagangan yang berlaku di antara Arab Melayu dan juga Cina telah pun membawa kepada proses akulturasi di tanah Melayu. Ia telah pun membawa kepada pertukaran budaya, ideologi serta teknologi dan kepakaran yang mereka ada sebagai langkah dalam meluaskan pengaruh tamadun Cina. Sehingga kini, rakyat di negara ini menggunapakai manfaat yang ada bagi menaik taraf lalu memudahkan kehidupan seharian. Tidak lupa juga pengaruh tamadun Cina sedikit sebanyak mencorakkan pentadbiran serta menyumbang kepada pembangunan Malaysia. Oleh itu, tamadun Cina telah pun berjaya memberikan nilai tambah yang positif kepada rakyat di Malaysia. Sekian, terima kasih.